Okey, kita pergi kepada linear programming eh. Okey, cikgu. Ni linear programming tu macam aku pun tengok kita nak program ni. Jadi adalah lukis graf je. Oh. Tapi kena tahu juga apa tujuannya kita nak belajar lukis graf ni. Okey. Selalunya linear programming ni digunakan untuk menentukan, okey, dia kata sini a mathematical method for determining way to achieve the best outcome. Maksudnya cara kaedah menentukan apakah hasil dapatan kita. Maksudnya ini selalunya fokus kepada bisnes lah contohnya. Kalau kita buat bisnes contohnya, kita punya aim kita nak apa? Ulang balik lah. So katakan dalam bisnes, awak selalu berniaga, aim awak bila berniaga nak buat apa? Untung. Di untungan. Ha, jadi dunia programming ni tujuan dia adalah untuk menganggar apa yang mungkin, apa keuntungan yang kita dapat dan berapa produk tu, berapa bilangan produk yang kita boleh jual untuk mendapatkan keuntungan. Ha, tu maksud dia, tapi kita menggunakan kaedah melukis graf ataupun kaedah matematik. Okay. A mathematical technique used to obtain the end optimum solution. Maksudnya cara salah satu teknik untuk mendapatkan penyelesaian optimum. Optimum tu nilai yang paling tinggi lah. Contoh ataupun nilai paling rendah pun boleh juga. Contohnya dalam bisnes kita, kita nak maksimumkan profit. Profit. Kita nak maksimumkan keuntungan. Ha. Ataupun kita nak minimiskan cost. Kos pengeluaran. Ha, itu maksud dia. Jadi kita gunakan kaedah linear programming ni untuk menentukan apakah untung maksimum kita ataupun berapakah kos minimum yang kita boleh keluarkan. Okey, tujuan dia. Ha, apa dia? Macam ekonomi dah. Ha, dia lebih kurang macam itulah. Okey. Tak perlu sen kan? Ha. Okey. And then dia kata, when solving a problem using linear programming, the program is put into a number of linear inequalities. Ha, dia kata, bila kita nak menyelesaikan masalah yang melibatkan linear programming ni, program dia tu kita jadikan dalam satu bentuk ketaksamaan linear. Ha, linear inequalities ni sebenarnya dah belajar dah dalam chapter 1, tak silap saya, inequalities. Ingat inequalities? Ingat. Ha, dia ada apa? Bila sebut, apa? Bila sebut inequalities ni awak dah terbayang dah. Okay, inequalities tu adalah apa? Nombor. Bukan nombor. Besar kecil. Ha, dia ada satu persamaan yang melibatkan simbol more than, less than, more than or equal, less than or equal. Itu kita panggil sebagai inequalities. Dan kenapa disebut linear? Sebab dia punya inequalities melibatkan persamaan linear. Bila linear tu dia punya unknown dia tu kuasa berapa? Kuasa satu. Kalau kuasa dua, kuadratik. Jadi kita lebih kepada persamaan kuasa satu lah. Okay, tapi bukan persamaan eh. Dia, kita panggil dia sebagai inequalities. Okay. And then attempt is made to maximize. Kita cuba untuk dapatkan nilai maksimum dan minimum setelah kita wujudkan linear inequalities tu. Lepas tu nanti bila dah ada linear inequalities, nanti kita kena bikin graph. Cikgu, ada orang nak masuk. Orang nak masuk. Okay, so apakah cara dia tadi? Saya dah sebut secara tak langsung. Kita menggunakan practical method, iaitu melukis graf. Jadi kaedah melukis graf untuk bertujuan mendapatkan nilai untung maksimum ke ataupun nilai kos minimum ke, itu kita panggil dia sebagai linear programming. Jadi sebelum kita nak lukis graf, kita kena tahu dahulu bagaimana cara kita nak melukis graf. Okey, sebelum saya nak tunjuk lebih detail macam mana kita nak kira untung ke, nak kira minimum cost ke melalui graf tu, saya nak tahu basic dia dulu bagaimana kita nak melukis graf. Okey, graf maknanya saya rasa semua orang dah biasa lukis graf persamaan eh, bukan graf inequalities. Kalau graf persamaan sebelum ni kalau awak lukis, macam mana, apa yang awak kena buat bila nak lukis tu graf persamaan? Contohlah saya buat Y sama dengan 2X. Macam mana buat lukis graf Y sama dengan 2X? Bagi tengah. Apa? Bagi tengah? Betul, ego yang betul, yang betul. Tak apa, baguslah tu cuba nak jawab. Tapi saya nak tahu apa maksud bagi tengah tu. Bagi yang sama rata kot. Ha?
nilai paksi tu bawa kan buat paksi paksi Y. Cikgu, cikgu. Okey, betul lah awak paksi paksi Y tu, tapi macam mana awak nak plotkan graf Y sama dengan 2x tu? Y ni kita buat satu garis lurus dekat garis Y. Dekat, dekat garis Y, buat garis lurus dekat garis Y. Ha. Itu yang biasa punya. Lepas tu sebab dia kata Y sama dengan 2. Jadinya Y sama garis dengan 2X. Y sama dengan 2X. Tu dia akan pasang sikit lah. Kena buat apa? Jangan bentong terus sangat eh. Dia jadi. Dia macam. Macam ni kot. Macam tu. Macam mana. Okay. Ada bawah ni duduk atas sini. Biasanya keluar pula benda ni. Ha. Saya tak boleh ni, tak boleh lagi. Belum. Sekejap eh. Tekan pula. Okay, selalunya dulu masa awak nak graph Y sama dengan 2X, ingat tak? Dulu-dulu awak kena buat kotak terlebih dahulu. Kotak tu ialah kotak untuk nilai X dengan Y. Nama kotak tu adalah jadual nilai. Okay. Pernah ingat tak dulu awak nak buat graph Y dalam tajuk graph? Awak nak buat graph, mesti kena buat satu kotak XY. Lepas tu nilai X dah diberi, awak kena cari nilai Y, betul tak? Lepas tu dah dapat poin-poin tu, nanti baru awak plotkan dekat graph kan? Betul. Ha, itulah basic dia. Yang tu sepatutnya awak dah tahu dah tu, saya nak lukis. Jadi untuk graph inequalities pun sama basic dia. Bila awak nak lukis graph, awak kena sediakan juga kotak-kotak XY tu. Betul. Nanti barulah awak boleh plot. Kalau tak ada kotak untuk jadual nilai tu, macam mana awak nak lukis dekat kertas graf? Takkan kita nak main-main lukis kan? Betul. Kita koordinat tu, kita nak dapatkan koordinat tu. Koordinat tu yang nanti akan kita tanda pada graf. Bila dah tanda, kita bolehlah lukis graf garis tu mengikut tanda yang kita dah buat tadi. Okay? Itu basic dia lah. Okay, nanti detail nak tunjuk pada graf inequalities ada tambahan sikit. Okay, sebelum tu saya nak cerita apa itu graph of inequalities. Okay. Yes. To graph a linear inequalities into variables. Okay, selalunya kita bila melibat melukis graph, kita akan guna variable X, Y. Okay, sebab kita punya paksi, paksi X dan Y. Kita jarang guna graph yang selain daripada X, Y. Kalau kita menggunakan lain daripada tu, paksi pun kita akan tukar. Kalau kita guna persamaan melibatkan AB, paksi nanti tukar AB lah. Tapi sebab graf kita biasanya guna paksi XY, kita punya variable yang kita guna pun X dengan Y. Okey. Pertama, bila kita diberi satu inequalities, okey, number one, get Y alone on one side. Maksudnya apa tu? Hari baru. Jadi macam ni. Katakan diberi satu inequalities, linear inequalities. Kenapa linear ni nampak nak? X tu kuasa 1, Y tu kuasa 1 eh. So X tambah Y more than 5. Okay, ini salah satu contoh inequalities lah. Pertama, kita kena jadikan dahulu Y tu sorang-sorang kat depan, kat sebelah kiri. Ha, tu maksudnya get Y alone on one side. Maknanya apa kita nak buat dengan X tu? Kita pindahkan ke sebelah kanan, kita akan jadi Y more than 5 minus X. Ha, itu langkah pertama. Kena make sure dulu. Inequalities tu make sure Y starting dia. Okay. And then number two, consider the related equation obtained by changing the inequality sign to an equality sign. Maksudnya, bila kita nak melukis graf, kita tukarkan sementara simbol inequalities tu kepada simbol equal. Kenapa kita kena tukar sekejap? Sebab kita nak kira nanti, kita nak buat kotak XY tu. Lagi mudah nanti awak kira, kita tukar kejap simbol more tu kepada equal. Okay, itu step kedua. Yang ketiga, the graph of the equation is a line. Okay, graph dia tu adalah bentuk line, garis lurus. The graph of this equation is a line. Sebab kita ni persamaan linear tu, semesti dia bentuk garis. Tak boleh bentuk lengkuk-lengkuk. Dan bila melukis, wajib guna pembaris. Kalau siapa-siapa yang sketch guna freehand dia tu, salah ya, walaupun bentuk tu betul. Jadi wajib kena guna pembaris dalam tajuk ni. Okay. Seterusnya. To draw the graph of inequalities, we should consider the following. Okay, ada beberapa perkara yang awak kena pertimbangkan ketika hendak melukis graf yang melibatkan inequalities. Okay. Yang pertama, the line to be drawn. Line yang kita nak lukis.
Okey, biasanya kalau kita lukis graf persamaan biasa, garis yang kita lukis satu jenis je, garis biasa, kita panggil dia solid line. Okey, solid line tu garisan penuh lah. Tapi dalam inequality ni, dia boleh jadi dua jenis garisan. Boleh jadi solid, boleh jadi dash line. Garisan putus-putus. Okey, nanti saya tunjuk detail bila masa nak lukis solid line, bila masa nak lukis dash line. Okey, itu salah satu perbezaan antara graf equation dengan graph inequalities. Kalau graph untuk equation, garis solid, tapi kalau graph of inequalities, boleh jadi solid, boleh jadi dashed line. Okey. Kemudian yang kedua, bila kita melukis graph of inequalities, kita ada, okey, the region to be shaded. Kita ada satu kawasan yang perlu dilorekkan. Okey, selalu kalau graph y sama dengan 2x ataupun graph persamaan, bila kita lukis, kita tak ada nak lorek-lorek kan? Okay, tapi untuk inequalities, kita akan melibatkan kawasan belorek. Okay, macam mana nak tahu kawasan belorek tu? Ha, nanti kena, saya akan tunjuk lagi dalam satu table nanti. Cuma kawasan belorek, bila ada satu line, dia ada dua kemungkinan. Dia akan berada sama ada di atas line ataupun di bawah line. Cikgu, tengok dia punya simbol kan? Simbol more than tu kan? Dia boleh jadi more than, less than, more than or equal. Less than or equal. Kan empat tanda empat simbol tu, dia boleh jadi salah satulah. Ikut pada soalan tadi tengah kan, yang tadi kan dia kata y tu more than 5 tolak x. Aha. Maksudnya ikut simbol tu lah, nak lorek tu. Ya, nak lorek aku kena ikut simbol tu. Tapi simbol macam mana? Okey, sekejap lagi saya cerita ya. Okey, tapi sebelum tu saya nak beritahu awak kena ingat dua perkara tadi lah. Jenis line dan juga dia punya area belorek dia, kat mana awak nak lorek. Okey. Untuk awak ingat, dalam ni adalah nota yang benda saya bagi ni. Kalau awak perhatikan, sampai ada nota tu tengok. Kalau simbol dia, dia menggunakan simbol less than ataupun more than yang tak ada equal. Okey, dengar eh. Simbol less than ataupun than tapi dia tak ada equal bawah tu. Maksudnya more than sajalah ataupun less than saja. Dia punya jenis line dia adalah dash line. Okey, boleh faham tak? Faham. Poin ke? Okey ni ha. Aku ke? Mana dia punya simbol ni less than, more than. Bila jumpa simbol tanpa equal, garisan dia adalah dotted line. A dash line. Apa tu? Yang ni ataupun yang ni. Okey, nak tahu condong dia macam ni ke macam ni? Okey, itu sepatutnya awak kena ingat ni dulu, masa straight line dulu. Kalau graf persamaan tu positif, maksudnya kat sini, kat AX tu positif, condong dia macam ni. So, ini graf positif. Okay. Ha. Kalau dekat depan ni ada negatif, contohnya negatif 2X tambah B lah. So, graf dia condong macam ni. Tapi sebenarnya tak hafal pun tak apa, sebab kalau awak kira dia punya table XY tu betul, dia automatically terbentuk dengan sendirinya. Okey, tak perlu hafal. Cuma saya nak bagi tahu bentuk condong ni tu boleh jadi dua jenis lah, sama ada condong macam ni ataupun condong yang ini, bergantung pada nilai positif negatif kat sini. Okey. Kalau simbol Y more pun sama, graf dia dua-dua akan jadi dashed line lah. Okey. Kalau ada equal kat bawah ni lah macam ni dengan yang macam ni. Solid. Dia punya line dia solid. Macam ni penuh lah. Okey, itu jenis garisan. Tengok pada simbol ada equal ke tak ada equal. Okey. Untuk shading region ataupun kawasan yang kita nak lorek. Kalau simbol itu less. Okey, kalau simbol dia less. Ni less. Dengan satu lagi yang ni less. Okey. Loreknya ialah di bahagian bawah graf. Ni bawah ni. Ketepi bawah ni. Okey, ni graf left satu lagi ah ni. Nampak dia lorek bawah. Tapi kalau simbol tu more, contoh ni graf more, y more, lorekkan dia di sebelah atas. Okey. Macam ni. Ni pun y more. Lorek di sebelah atas. Okey, boleh ingat tak? Kalau more je belah atas, kalau less je lorek belah bawah. Jenis garisan pula kalau tak ada simbol ini, simbol equal tu garisan putus-putus. Kalau ada je equal sign tu dekat dia punya inequalities, garisan solid, garisan penuh. Okey, yang tu kena hafal sikitlah. Okey. Seterusnya.
kita bila melukis ada tiga jenis garisan sebenarnya yang kita akan lukis. Bukan maksudnya garisan putus-putus dengan garisan solid tu. Bentuk garisan. Okey. Dia boleh jadi garisan tu adalah vertical line. Vertical tu maksudnya garisan tegak. Okey. Tunjuk tadi tu condong-condong. Okey. Ada juga garisnya adalah garisan tegak. Okey, bila masa garisan graf kita garisan tegak. Okey, tegak macam tu yang warna biru tu. Okey, ketika kita punya inequalities starting dia dengan huruf X. Okey, contohnya X sama dengan 2. Ataupun X less than 2. X more or equal to 2. Okey, maksudnya dekat nilai X tu sebelah dia nombor. Apa maksud saya tu? Okey, contohlah kalau saya buat kat sini. X more than 5. 4 ni X ni ada nombor. So dia punya graf nanti vertical line. Garisan tegak. Di mana garisan tegak tu nanti dia memotong pada nilai X sama dengan 5. Maksudnya kalau saya lukis graf lah. Ni graf, ni X, ni Y. Saya nak lukis. Saya kelas. Apa dia? Ada soalan ke? Okay, katakan saya nak lukis graf X more or equals to 5 kan? So saya akan cari di mana X 5? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, di sini 5. So kita akan lukis satu garisan tegak memotong X 5 tu. Sorry eh, kena lurus tu. Saya tak lurus tu. Okay, dan kalau kita tengok pada simbol ni, dia ada simbol equal kan? So garisan dia solid. Kalau misalnya tak ada equal tadi, putus-putus, tegak. Okay, jelas? Okay. Lepas tu, garisan yang kedua ialah horizontal. Horizontal maksudnya garisan melintang. Dia boleh jadi melintang solid ataupun melintang putus-putus bergantung pada simbol tadilah. Okey. Bila masa garisan melintang, ketika dia punya inequalities tu starting dengan huruf Y, lepas tu di sebelahnya nombor. Y sama dengan A ataupun Y less than or equal to A, Y more or equal to A. Contohlah ya, Y sama dengan Y less than tak nak guna ni lah. Okay, tak apalah. Y less than 1. Okay. So, bila kita lukis nanti, dia punya graf tu. Oh, sorry. Buka graf tu. Okay. Graf ni lukis tu. Okay, kita tandakan Y1 kat mana. So, Y1 kat atas ni contohnya. Ni Y1. Okay, Y1. So, garisan ni nanti kita potong kalau paksi Y1 tu. Dia akan jadilah horizontal. Inilah graf Y equals to 1. Okay, dia solid sebab dia ada equal. Kalau dia tak ada equal tadi, garisan putus-putus. Okay, itu horizontal line. Dan garisan seterusnya yang biasa ialah sloping line. Maksudnya garisan condong. Garisan condong ni bila kita punya inequalities tu ada Y, ada X. Maksudnya kiri-kiri Y, kanan X. Okay. Secara umumnya dia ada berbentuk seperti Y sama dengan AX tambah C lah. Sama garis lurus yang Y sama dengan MX tambah C tu. Itu dia garisan condong nanti. Sama ada dia solid ataupun dash line. Depends on dia punya simbol lah. Okay, boleh ingat yang tu? Boleh. Cuma yang untuk garisan yang vertical ni. Kita tadi suruh hafal atas bawah kan bila nak lorek. Okay, kalau garisan yang tegak ni. Dia tak ada atas bawah, dia ada kiri kanan. Logiknya kalau dia punya equal sign tu, dia punya inequality sign tu, simbol tu, more, lorek belah kanan ke belah kiri? Kalau more. Kanan. Lorek belah kanan kalau dia more. Kalau simbol dia less, lorek belah kiri. Kiri. Okay. Okay. Alright. So far nak lukis graf basic untuk inequality dah faham eh? Faham. Ingat. Alright, bagus. Ingat line, ingat dia punya shading area kat mana. Dan ingat bentuk garisan tu macam mana, tegak ke, melintang ke, condong. Okay, nak ingat yang positif negatif tu condong ke kiri ke condong ke kanan, sebenarnya tak payah perlu ingat. Nanti dia punya koordinat ataupun point yang awak dapat tu betul, dah okey dah. Okay, sekarang kita tengok feasible region pula. Apa itu feasible region? Okay, the region that satisfies a system of inequalities is called the feasible region. Maksudnya, bila kita diberi inequalities, kita bukan diberi satu inequality, satu graf. Satu inequality, satu graf. Tak. Dalam kita punya tajuk kali ini, dia bagi beberapa inequalities, awak kena lukis
semua inequality tu dalam satu kertas graf yang sama. Maknanya line yang awak lukis tu banyak, betul tak? So bila banyak, nanti dia akan ada wujud satu feasible region. Kawasan yang merangkumi semua kawasan berlorek yang awak lorek tadi tu, nanti dia akan dapat satu kawasan yang kita panggil dia sebagai feasible region. Contoh ya, satu, ada satu graf ni, ada line macam ni, ada line tegak, ada line melintang kita lukis. Contohnya itu mewakili inequalities lah. Lepas tu kita lorek-lorek, dia dapat satu kawasan. Selalunya dia macam berada di satu kawasan tengah-tengah yang merangkumi tiga-tiga. Okey, dia duduk kat sini lah. Ini nama dia feasible region. Tapi kita jangan ingat dia semestinya kena duduk kat tengah-tengah ni. Dia kadang-kadang boleh jadi juga feasible region dia duduk di sini. Bergantung pada simbol. Okey. Boleh jadi duduk situ. Boleh jadi juga duduk kat sebelah sini. Okey. Tak semestinya di tengah-tengah. Okey. Okey, sekarang kita tengok contoh macam mana kita nak mendapatkan feasible region. Okey, shape the region that satisfies the inequalities. Ha, ini maksudnya nak suruh cari feasible region tu. Okey, kita tengok ada berapa inequalities yang dia bagi. Tiga. Tiga kan? Okey. Maknanya garisan yang awak akan bentukkan dalam satu kertas graf tu mesti ada tiga. Jadi kalau kita tengok sini, ada dua graf yang kita dah tahu dah bentuk dia. Iaitu yang mana? Ha, yang ni. X negatif 3 dah tahu dah macam mana nak lukis. Sebab saya dah kata bentuk dia macam mana nanti. Garisan dia macam mana? Lintang. Garisan tegak. Lurus. Dia semua ni lurus ni. Sebab ni linear, dia lurus. Tapi lurus macam mana? Lurus tegak. Tanpa condong. Tegak. Dia lurus tegak memotong pada nilai X negatif 3. Dan bila lukis dia solid ke dash line? Solid. Solid. Okay, so kita dah tahu dah yang ni. Okay, yang ke, yang seterusnya Y more than negative 2 pun dah tahu dah nak lukis macam mana. Dia bentuk ke? Bentang. Dia potong pada negative 2 dan dia solid ke dash? Putus. Putus-putus. Okay. Dan yang ketiga ni adalah garisan condong sloping line. Okey, yang kita kena buat kerja sikit adalah yang ini. Kena buat table dia. Okey. Jadi step pertama, draw the lines that represent each inequalities. Jadi kita kena lukiskan line yang mewakili tiga-tiga inequalities tadi. Okey, bagaimana kita nak lukis? Okey, untuk yang x more or equal to negative 3 dengan y more negative 2 tu dah okey dah. Kita dah tahu dah bentuk dia. Tinggal lagi yang y less than negative x plus 2 tu. Okey. First tadi saya kata, first kalau kita tengok pada inequalities, pastikan Y duduk di kiri, dia sorang-sorang. Okey, so ini tak ada masalah. Dah memang dia disusun, Y tu di kiri sorang-sorang. Yang langkah kedua, bila nak lukis je graph, kita tukarkan sekejap simbol inequalities less tu kepada equal. Ini, tukarkan sekejap kepada bentuk ini supaya senang nak kira. Lepas tu kita wujudkan satu table. Okay, kita wujudkan satu table X, Y. Okey, cukup dua kolom sahaja. Okey, sekarang ni table kita kosong. Kita tak tahu apa nilai yang nak isi kat situ. Kalau dalam form 5 dulu, dia dah bagi siap-siap nilai X tu. Awak tinggal lagi nak cari nilai Y kan? Okey. Bila dia tak bagi apa-apa, saya syorkan awak pilih satu nilai X sendiri, iaitu X yang pertama kosong. Okey. Lepas tu, satu je. Lepas tu awak pilih pula nilai Y kosong. Maksudnya satu tu X kosong, satu lagi Y kosong. Okey. Lepas tu awak carilah apakah nilai Y ketika X kosong. Tahu kan cara nak cari? Contohnya kita diberi tadi Y sama dengan negatif X tambah 2. Kita nak cari nilai Y ni ketika X nya kosong. Ganti je lah sini. So sama dengan negatif kosong tambah 2. Kita kira dapat berapa ni? Dapat? Negatif kosong tambah 2 dapat? Negatif 2. Negatif 2. Negatif 2. Negatif kosong tu sebenarnya kosong. Dia tak ada negatif positif. Kosong. Kosong tambah 2 dapatlah 2. So nanti kita isilah dekat bawah tu nilai dia 2. Okay. Katakan kita nak cari nilai yang X pula ketika Y kosong. So kita gantilah pula. Kita punya persamaan tadi negatif X tambah 2. So kita letak kosong dekat Y pula. So kosong sama dengan negatif X tambah 2. Lepas tu buat macam mana? Pindahkan 2 sana. Dia akan jadi negatif
2 sama dengan negatif X. So X kita apa? 2. So kita masuk kat situ. Jadi kita akan dapat 2 koordinat iaitu 0, 2. 0, 2. Satu lagi 2, 0. Ah, yang ini koordinat ni lah yang kita akan plot pada kertas graf kita nanti. Kita sambungkan dapat satu straight line yang mewakili yang ini graf untuk inequalities ni. Okay, saya tunjuk kejap macam mana nak plot. Okay. Itu cikgu tulis negatif 1. Okay. Tulis negatif eh? Haa, negatif 1 cikgu dua tu. Tulah. Mana negatif? Oh, kat Y tu. Negatif 1 sama dengan negatif X. Okay, dua, saya tulis tak betul. Oh. Ya. Ha. Yang tu kan? Yang awak kata kan? Okay. Tu negatif 2 tu. Tulisan saya pakai pen ni dia jadi macam tak cantik lah. Okay. Saya tunjuk ya cara nak lukis graf tadi. Okay. Nombor 3 nanti bila kita dah buat graf tu, kita kena tentukan di shaded region dia. Okay. Nombor 4. Okay. Yang nombor 4 ni yang penting ni. Sebab kita punya aim, kita nak cari dia punya visible region kan. Nanti kita akan tandakan kat mana sebenarnya kawasan mewakili tiga-tiga lorek tu. Okay, saya tunjuklah. Contoh ya, kita ada satu kertas graf. Yang ni wajib penuh kertas graf kan. Kita pun lukislah paksi X, paksi Y dia. Okay. Persamaan pertama tadi yang X negatif 3 tadi, kita tandakan siap-siap. Dia duduk sini. Yang warna biru tu adalah untuk X negatif 3. Dia kesan tegak eh. Dan garisan dia solid. Okay. Lepas tu Y negatif 2 tadi. Yang ni saya silap sikit. Sepatutnya balik ya. Sebenarnya dia tadi X putus. More ke less dia lah, lupa tak saya. Dia less tapi putus-putus kan. Negatif 3. Yang kedua ni sepatutnya dia putus-putus. Sorry, ini bukan less ni. Ini more tak sebab saya tadi ni. Ini more than negative 2. Less tak juga? Less kan? Eh? Saya bagi lihat. Saya lupa dah. Saya tahu putus-putus je. Yang X less than equal. Mula. Okay. Semua more kan? Okay, sorry. Okay, so kita punya inequalities tadi X more equal to negative 3, satu lagi Y more than negative 2. Lepas tu yang Y tadi less than negative X tambah 2. Okay, jadi bila kita lukiskan graf pertama tu, dia adalah yang warna biru tu, jadi solid line. Okay, garisan yang kedua yang Y negative 2 tu sepatutnya garisan dash line eh, saya terlupa nak tukar tu. Dash line. Ingat ya dash line ya. Yang ikut saya tu yang kuning tu. Dan garisan yang seterusnya tadi yang kita dah kira dalam kotak tadi. Yang kita buat kotak tadi kita dapat 2 koordinat kan. Iaitu koordinat dia 0, 2 dengan 2, 0. Okay, kita tandakan pada graf 0, 2. Okay, bila tanda jangan guna bulat eh. Guna macam X tu. Ramai yang suka plot dia buat bulat-bulat hitam-hitam dekat 0, 2. Jangan guna pangkah untuk plot tu. Okay, koordinat yang kedua ialah 2, 0. 2, 0 duduk di sini. Itu sebabnya saya suruh pilih 0 tadi tau. 0 dekat X, 0 dekat Y. Sebab supaya dia punya point tu duduk betul-betul di atas paksi. Dia akan duduk satu di paksi X, satu lagi di paksi Y. Okay. Lepas tu dah dapat 2 point ni, sambungkan guna pembaris, akan dapat satu garisan lurus. Okay. Sekarang kita pertimbangkan dia punya lorek. Kalau yang garisan biru tu, yang itu, untuk X more or equal to negative 3 tu, nak lorek, lorek belah mana? More kan? Belah kanan lah. Belah kanan kan sebab more. Kita tandakan sikit belah kanan. Tak perlu tanda banyak semua belah kanan eh, sebab nanti awak punya graf jadi serabut. Cukup tanda sikit untuk menampakkan bahawa nanti lorek belah kanan. Okay. Untuk yang graf kedua, inequalities kedua, Y more than negative 2, yang warna kuning tu, lorek sebelah mana? Atas. Atas. Okay. Tandakan sedikit di sebelah atas.
Dan last kali untuk yang y less than negative x tambah 2 tu, loret sebelah mana? Bawah. Bawah. Okey, tahu tak bawah tu macam mana? Ha, ni bawah graf tu lah, jangan salah pula ya. Kes condong ni selalu ada yang confuse. Mana satu atas pasal tu bawah ni? Ha, yang bawah tu maksudnya kalau awak bayangkan awak berdiri di atas graf tu. Kalau boleh berdiri tu, itu atas dia. Kalau tak boleh berdiri tu, duduk di bawah dia. Okey, so sebelah bawah kat sini lah. Bila awak dah loret tiga-tiga tu, awak nampak tak ada satu kawasan yang tiga-tiga loret tu ada di situ? Ada. Iaitu kawasan yang berbentuk segi tiga kat tengah-tengah tu. Ha, jadi akhir sekali awak loretkan ke sebuah kawasan tu full. Okey? Hmm. Dia tak dapat lah yang itu, itulah visible. Yang lebih kena padam je. Ah, yang lebih tak payah padam. Tak payah padam yang awak dah tanda sikit-sikit tu. Biarkan. Ha, last kali nanti tandakan pula kawasan sebenar yang merangkumi tiga-tiga kawasan tu. Okay, yang tadi saya buang tu sebab nak kasi nampak cantik sikit. Tapi kalau awak buat, tak payah padam. Biarkan tanda tu. Tu sebabnya saya nak minta awak tanda tu, awak loret yang kali pertama tu, jangan loret banyak-banyak. Nanti terlalu serabut. Ha, kalau sikit-sikit tu cukup untuk saya tahu, okay dah awak dah faham. Loret kiri atau kanan atau atas ataupun atas bawah. Okay. Ha, itulah basic bagaimana kita nak melukis graf yang boleh buat dan equalities. Tahu simbol dia, tahu jenis garisan dia, tahu kat mana nak loret atas ke nak loret bawah. Okey. Ha, sekarang ni kita nak pergi kepada apa tu nak lukis graf ni sekarang ni. Okey, yang projek yang saya bagi tu ada yang dah tengok ke apa yang saya bagi soalan tu? Dah tak faham. Okey, jadi benda tu berkaitan yang kita nak belajar hari ni lah. Bila kita melukis graf, contohnya saya dah cerita awal-awal tadi, kalau katakan dalam satu bisnes, bila kita nak menentukan sama ada untung, berapa untung kita ataupun berapakah nilai kos yang kita boleh, paling sikit yang kita boleh keluarkan untuk menjana kita punya bisnes tu, kita gunakan kaedah graf ini. Okey. Aim kita tadi, contohnya kita nak dapat untung maksimum ataupun kita nak meminimiskan kos. Benda tu kita panggil sebagai objective function. Contohlah kalau katalah awak jual baju. baju harga dia RM2 baju dia kan. Murahnya RM10 lah harga baju RM10. Bandel-bandel. Boleh tak awak terangkan pada saya macam mana awak nak kira untung? Tak tahu. Tak logik lah diri secara, ini bukannya perlu pengetahuan detail ekonomi. Ini secara normal ya. Kalau kita lah awak nak jual baju RM10. Harga tak harga tolak modal. Awak akan tolakkan harga jual awak tu dengan harga modal kan? Contohlah harga jual awak RM10, harga baju tu awak beli RM5 je. Okay. So awak akan dapat harga untung ni berapa? RM5 kan? Katakan awak nak dapat untung keseluruhan, apa awak buat? Kali. Awak kalikan dengan apa? Kali dengan bilangan produk. Yes, awak akan kalikan nilai untung satu lai baju dengan berapa baju yang awak dah terjual dengan bilangan produk yang awak jual. Betul? Betul. Itu yang basic yang awak kena tahu. Untuk mendapatkan objective function, awak kena darabkan bilangan sehelai baju dengan berapa baju yang awak terjual. Selalunya baju yang terjual tu kita tak tahu pun berapa yang terjual. Okay? Katakan ada dua jenis item. Baju dengan seluar. Awak nak cari untung kedua-dua. Jadi awak akan tambahkan pula nilai untung satu seluar darab dengan berapa seluar yang awak jual. Betul? Jadi di sini awak akan membina satu persamaan untung ataupun yang kita panggil sebagai objective function dia. The function to be maximized or minimized is called objective function. Function ataupun function tu persamaan sebenarnya. Persamaan yang untuk meminimumkan ataupun meminimumkan sesuatu kita panggil sebagai objective function. Dan kita tulis biasanya sebagai F sama dengan AX tambah BY. F tu benda yang tak tahu berapa untung. Yang AX tambah BY tadi, yang tadi tu yang kita kira sebagai baju tadi. A tu untung selai baju, contohnya 5. Katakan baju tadi untung dia, untung selai baju tadi RM5. Katakan untung ni untung baju. Untung bagi seluar katakan berapa ringgit? Katakan untung selai seluar RM4 contohnya.
Jadi macam mana kita nak membina satu objective function berdasarkan untung baju dan seluar tadi? So, objective function ni adalah untung bagi baju, kita kena darabkan bilangan baju yang terjual. Tapi bilangan baju yang terjual kita tahu tak berapa? Tak tahu. Jadi kita tulis dia sebagai 5 darab X. Jadi X tu sebenarnya bilangan baju yang kita nak jual supaya dapat untung. Tambah dengan untung bagi seluar. Untung bagi seluar yang B tu darabkan dengan berapa seluar yang awak terjual. Tapi kita tak tahu berapa yang kemungkinan kita dapat jual. Dapatlah satu objective function. Okay, untung baju darab dengan bilangan baju yang terjual ditambah dengan untung seluar didarab dengan bilangan seluar yang terjual. Dapatlah satu objective function untuk mengira untung. Untung maksimum. Maknanya kalau nak dapat maksimum bilangan seluar dengan bilangan baju tu perlulah semaksimum yang mungkin lah. Tapi kita bukan boleh suka-suka hati nak tentukan bilangan baju tu nak jual berapa, bilangan seluar tu nak jual berapa. Dia ada beberapa kekangan nanti yang awak kena tengok. Sampai limit tu je awak boleh jual. Okey, nanti saya cerita pasal kekangan tu. Okay. Such maximum or minimum values can always be found at a corner or vertex of the feasible region. Maksudnya kita nak mendapatkan nilai maksimum ataupun minimum tadi tu, kita boleh perolehi pada bahagian bucu. Bucu ataupun pada bahagian sudut. Sudut ni corner ni sudut, vertex tu bucu of the feasible region. Maksudnya tadi, katakan awak dah lukis graf tadi kan? Bila lukis banyak-banyak garisan tu nanti, dia akan ada garisan feasible kat tengah-tengah ni. Okey. Ada berapa bucu? Berapa bucu yang awak nampak kat situ? Empat. Empat kan? Satu. Bucu pertama, bucu kedua, bucu ketiga, bucu keempat. Okey. Nilai maksimum minimum tadi tu sebenarnya terletak pada bucu-bucu ni. Tapi kita tak tahu bucu-bucu mana sebenarnya yang menghasilkan nilai maksimum ataupun nilai minimum tersebut. Okey, jadi kita kena kira lah nanti bucu-bucu ni akan dapat satu koordinat lah. Ini ada satu koordinat X1, Y1. Nanti akan dapat satu lagi koordinat X2, Y2 dan seterusnya. Okey. Dan nilai X dan Y ni lah mewakili bilangan seluar, bilangan baju yang awak nak jual tu nanti. Okey. Okey, cara nak kira nanti saya tunjuk. Nanti. Okay, constraint. Constraint tu maksudnya kekangan. Okay, bila awak nak jual baju tu, tadi saya kata dia tak boleh sesuka hati kita, oh kita nak maksimum, kita jual lah 100 baju, seluar 200 seluar. Okay, tapi ada kekangan-kekangan, had-had dia, okay. Kekangan-kekangan ni selalunya berdasarkan kepada modal yang ada, berapa modal yang awak ada, lepas tu berapa awak punya customer yang awak nak fokus nak jual tu kat siapa, berapa orang yang awak nak jual. Lepas tu lagi masa, contohnya masa dia berapa, masa berapa lama masa yang diperlukan untuk awak habiskan jual barang-barang awak. Jadi ada banyak-banyak kekangan yang awak perlu kena ambil kira masa nak dapatkan untung maksimum tu. Okay, kekangan tu sebenarnya adalah yang linear inequalities tadilah. Okay, a system of linear inequalities to express any restriction of on a problem. Kan bila kita graf, okay, kita ada macam kekangan lebih dari sini, ada kurang daripada dia. Lepas tu ada garisan macam ni, kena ni boleh lebih banyak daripada dia. Lepas tu kena buat satu garisan lagi, kena buat kurang daripada dia. Akhirnya kita hanya dapat jual di kawasan sini je. Setelah kita ambil kira daripada kekangan-kekangan tadi, kawasan ni je kita boleh jual. Jadi itulah yang kita boleh kira dia punya untung tadi tu, kebucu-bucu tu. Okey. Okey. Cara nak menentukan kekangan tadi tu, kita kena, biasanya dalam soalan dia bagi dalam bentuk ayat tau. Kita tak dia beri direct dia punya kekangan tu, okey, y less than apa, y more than apa, x less than apa, dia tak bagi direct. Selalunya dia bagi dalam bentuk ayat ataupun perkataan, awak kena keluarkan supaya membentuk satu inequalities. Ayat-ayat yang selalu yang awak akan jumpa, yang senang nak faham, kalau greater than, dia akan simbol dia more. Kalau ayat dia perkataan dia less than, simbol dia less. Kalau not more, less than or equal. Ni not less than, less than or equal. So kalau dia kata the sum of x and y is not more than k, maksudnya x tambah y, not more maksudnya less lah, or equal k.
Kalau ayat dia kata the minimum value of K is K, so kita katakan Y tu dia kata paling minimum dia adalah K, maknanya dia boleh lebih tak daripada K. Boleh? So kita tulis dia Y more than or equals to K. Kalau dia kata the maximum value of Y is K, kita kata Y less than of K, less than or equal to K. Okay. Y is at least K times the value of X. Maksudnya Y sekurang-kurangnya K times value of X. Kalau saya tukar pada nombor lah, Y sekurang-kurangnya 2 kali nilai X. Maksudnya boleh lebih ke boleh? Boleh lebih. Boleh lebih kan? Bila boleh lebih, boleh lebih, kita boleh guna simbol more than or more equal. Than. Kalau sama dengan pun boleh kan? Maksudnya kalau at least tu maksudnya sekurang-kurangnya. Maksudnya sekurang-kurang tu dia boleh jadi sama dengan nilai tu ataupun lebih. Jadi Y more than or equals to KX. Kenapa KX? Sebab dia kata K times. Dua kali. K kali nilai X. Okay. Antara perkataan-perkataan yang selain daripada yang senarai kat sini. Okay, tadi saya dah sebut dah. At least. At least tu simbol dia. More than or equal. Ada perkataan utmost. Utmost tu maksudnya paling banyak. Kalau paling banyak, rasa-rasanya apa simbol yang sesuai? Contoh saya nak pergi ayat the number of student to join the drama is at most 5. Bilangan pelajar yang yang menyertai drama tu paling banyaknya 5 orang. Maksudnya dia boleh lebih 5 ke kena kurang daripada 5? More than? Banyak. Atmos. Lebih Atmos. Daripada 5. Dia kata pelajar-pelajar yang menyertai drama tu is at most 5. Pelajar-pelajar yang menyertai drama tu paling banyaknya 5. Oh, less than. The less. Ah, dia kena less pada banyak. Ah. Boleh tak equal? Equal. Ada tak equal. Boleh. Boleh. Paling banyaknya 5. Maksudnya 5 tu boleh. Boleh. Oh, boleh. Dia boleh dikira lah. Ke bawah pun boleh. So, dia termasuk sekali. Ada equal lah. At most tu, less than equal. At least, at most, lagi dia kata up to maximum of cikgu take 5. Take 5? Sabarlah. Okay. Sabarlah. Ada perkataan dia kata up to maximum of 20. Maksudnya? Boleh is up to maximum of 20 ni sebenarnya dia sama maksud dengan utmost ni. Sehingga paling maksimumnya 20. So simbol dia adalah dia boleh lebih tak? Tak. Tak boleh. So dia kena simbol less than or equal. Okay, nanti kita akan tengok soalan lagi. Dia ada perkataan-perkataan lain lagi yang saya tak nak ingat lagi. Apa lagi perkataan biasa yang kita akan jumpa. Okay. Jadi dia bila awak jumpa je perkataan-perkataan ni, awak kena tukar kepada bentuk inequalities yang sesuai. Kita cuba buat soalan yang muka surat ni. Muka surat 12. Itulah tu. Okay, siapa yang ada hal, kalau apa, bolehlah keluar. Saya ada rakam ni, nanti boleh tengoklah. Kalau yang boleh teruskan, teruskan. Okay, saya terus pergi kepada soalan example tu, muka surat 11. Surat saya, muka surat 11. Okay, saya dia bagi cerita macam ni. Dia minta kita, okay, padamlah sekejap ni, dah serabut dah ni. Okay, dia punya cerita. Sorry kejap ya, dia punya tak function. Tak apa. Cikgu ambil masa you, kita orang pun nak ambil masa. Saya takutlah awak-awak nanti kan nak cepat, saya ambil masa lebih. Okay. Boleh ya? Boleh. Okay, kita kena baca cerita ni. Nampak tak cerita ni banyak jela-jela ni kan? Kita tak nampak pun equalities dia apa semua. Okay. Kita baca, a supply supplies 2 grades of fertilizer. Maksudnya, dia cerita kat sini, seorang pembekal membekal 2 jenis baja, dia kata. Each bag of the high grade fertilizer. Okay, maksudnya salah satu baja tu ialah high grade fertilizer. Kita nampak kat sini, high grade fertilizer.
contains 10 kilogram of ingredient A, 5 kilogram of ingredient B. Maksudnya high grade fertilizer ni ada dua jenis bahan. Bahan A dan bahan B. Dan bilangan bahan yang dia ada tu dia dah tulis sini dah. 5 dan 10. Okay. While each bag of the low grade fertilizer, so maksudnya ada lagi satu jenis baja yang lain, iaitu jenis yang low grade punya. Dan low grade fertilizer ni pula mengandungi contains 12 kilogram of ingredient A and 5 kilogram of ingredient B. Maknanya low grade fertilizer ni pun yang mengandungi bahan A dan bahan B. Okay. Jadi nak senang faham, kalau dia bagi ayat-ayat macam ni, awak tak nampak nak buat, awak buat table. Saya showkan awak lukislah satu, buat banner lah satu table. Masukkan high grade, low grade. Lepas tu high grade, low grade ni, dua-dua ni ada bahan yang sama, iaitu bahan A, bahan B. Ha, masukkan nilai-nilai tu dalam table ni. Senang nak faham. So 10 kilo untuk ingredient A, 5 kilo untuk ingredient B bagi high grade. Kalau low grade pula 12 kilo bahagian bahan A, 3 kilo bahan B. Ha, baru nampak dengan lebih jelas. Lepas tu dia kata apa lagi? There are 1920 kilograms of ingredient A. Maknanya pembekal tu ada bahan A yang dia ada dalam stok, dalam store dia ada 1920 kilogram. Awak tulislah kat tepi ni sikit. Okay, dia punya supply yang dia ada sekarang ni total dia adalah 1920. Yang 10 kilo dengan 12 kilo ni untuk satu bag bagi high grade dan satu bag bagi low grade. Okay. Lagi dia kata, and 780 kilograms of ingredient B, okay, currently available. Maksudnya dia ada pula 780 kilogram bahan B. Okay, ni bahan B. Okay, letaklah kat ujung ni. Supply mana yang dia kata, bahan B dia 780. So, akan nampak dengan lebih jelas. Apa lagi dia kata? The supplier can make a profit. Okay, dia cerita pasal. Supplier can make a profit of RM1.20 on each bag of high-grade fertilizer and RM1 on each bag of the low-grade fertilizer. So kita tambah lagi satu kolom, satu row lagi untuk profit punya pula keuntungan. High-grade kata, dia kata high-grade satu bag tu RM1.20. Low-grade dia punya untung RM1 dia kata. How many bags? Okay, selalunya aim ataupun tujuan dia ataupun objektifnya duduk di bahagian akhir ni. Kadang-kadang dia buat kat ayat pertama, tapi biasanya dia buat dekat hujung ayat ni. How many bags of each grade to make from the available supplies to generate the largest possible profit. Jadi aim dia sekarang ni, soalan dia, dia minta kita mencari apa? Largest possible profit. Maksudnya dia nak nilai apa? Nilai maksimum untuk dia punya untung. Profit, untung. Okay, dia nak lagi untung lah sebenarnya. Okay. Jadi bila dah ada maklumat-maklumat ni, langkah yang pertama sekali bila sebelum kita nak mencari untungnya tu, awak kena tuliskan dia punya objective function dia dulu. Objective function tu aim dia lah, dia nak dapat untung tadi kan. Bina satu function yang melibatkan untung. Jadi sudah cerita secara langsung tadi, cara nak membina persamaan untung tu, iaitu harga satu bag baja high grade didarab dengan bilangan bag yang terjual. X tu bilangan terjual lah, tapi kita tak tahu. Tambah dengan sepatutnya kita letak apa ni? RM1 ni harga untung bagi low grade eh. Darab dengan bilangan bag bagi yang low grade punya. Jadi kena ingat ya, X tadi tu merupakan bilangan bag high grade. Okay. Y tu adalah bilangan bag yang kita tak tahu ya berapa banyak nak jual eh. Low grade fertilizer. Okay, kita labelkan sebagai XY bilangan. Kita tahu berapa bilangan dia. Okay, cuma kita boleh agak untung dia kita boleh kira melalui persamaan ini. 1.2 darab X tambah 1Y. Tapi tak payahlah tulis 1Y tu. Kita ringkaskan je lah. 1.20 tu pun sudah jelas 1.2Y. Tambah dengan Y je. Dapatlah kita punya objective function. Selalunya ini yang diminta dulu. Markah dia 1 sahaja. Okay. Lepas tu kita bina constraint. Constraint tu maksudnya kekangan-kekangan tadi lah. Kekangan-kekangan tu berdasarkan maklumat kat atas ni tadi. Ada had-had dia.
Contoh, kekangan pertama kita boleh cerita pasal ingredient A. Dia hanya ada stok sebanyak berapa? 1920 kilogram. So kita boleh panel satu constraint ataupun satu linear inequalities berdasarkan ingredient A. Okay, so kita boleh buat 10 darab dengan, okay, bilangan back kita tak tahu, kita anggap sebagai X tadi. Bilangan back low grade pun tak tahu, kita anggap sebagai Y. Kita boleh kira sebagai 10 darab dengan X tambah 12 darab Y. Nilai tersebut kena more than 1920 ke kena less than 1920? Kena less. Less. Ha, kan logik ni kena less lah sebab dia ada stok banyak ni. Jadi dia kena gunakan ingredient A tu tak boleh lebih daripada 1920. Tapi boleh tak sama dengan? Tak. Boleh, boleh. Less than sama dengan. Yes. Sebab dia ada stok banyak tu. So dia boleh guna semaksimum yang mungkin sampai sama dengan 1900. Jadi kita boleh bina satu inequalities. 10x tambah 12y less than or equal 1920. Dapat satu inequality. Satu constraint. Ini inequality ni kita panggil sebagai constraint. Dan kita boleh kecilkan lagi constraint ni. Kita gunalah safeway, ni dia guna safeway 2, dia bagi yang safeway 2 dapatlah 5x tambah kalau kecil lagi ni, dia bagi safeway 2 kita akan dapat 5x tambah 6y less than 960. Ha, ni boleh kecilkan nanti, senang nak kira, tak kecil pun tak apa eh. Concern yang kedua ialah berkaitan dengan ingredient B, sama macam tadi. Saya 5 darab X tambah dengan 3 darab Y dan nilai jumlah ingredient B ni tak boleh lebih atau sama dengan 780. Kita akan bina constraint yang kedua. Okay, yang ni tak boleh nak dikecilkan lagi. So yang ni kita kekalkan. Yang ni kalau kecilkan boleh, tak kecilkan tak apa. Okay, so nanti bila dah dapat constraint tu, okay. Yang ni penting. Ada satu constraint tambahan yang dia tak nyatakan kat situ, tapi dia memang automatically kita kena tahu constraint tersebut. Apa dia? Yang ni. X more equal to 0 dengan Y more equal to 0. Kenapa yang ini wajib ada? Dia agak kenapa constraint ni memang automatically ada? Ingat lagi tak? X dengan Y tu mewakili apa tadi? Mewakili kosong. Dia mewakili apa sebenarnya tadi? X tu. Bilangan. Bilangan back high grade. Baja high grade. Y tadi bilangan back yang kita nak jual untuk low grade. Jadi bilangan, bila katakan bilangan, bilangan dia kena lebih besar atau sama kosong. Maksudnya dia boleh jadi tak ada, boleh jadi lebih besar. Dia tak boleh less. Okay, takkan bilangan back tu negatif kan? Bila less dan kosong maksud nilai negatif. Dia tak logik lah nilai tu negatif. That's why untuk bilangan kena more or equal to zero. Ha, ni kena tambah sendiri. Okay, jadi kita ada empat constraint lah nanti. Ada empat kekangan. Empat perkara yang kita kena pertimbangkan untuk mendapatkan untung maksimum tadi. Okay, lepas tu bila awak dah dapat ini, akan dapat markah eh. Satu constraint, satu markah. Okay, satu. Konsen yang kedua satu. Okay. Lepas tu konsen yang ni kalau dia tak bagi, kalau awak bagi sendiri, awak akan dapat satu markah kat situ. Okay. Seterusnya. Sekarang ni bila dah ada konsen, dah ada dia punya apa nama tadi, objective function, kita dah boleh lukis graf dah. Okay. Cara lukis di bawah ni kan, cara lukis graf. Okay. So cara nak lukis graf dia, senang je. Macam tadi kita bina kotak. Kita bina kotak untuk dua-dua constraint kita tadi. Constraint pertama kita yang ni, ha, 5x tambah 6y tukar sekejap dengan simbol sama dengan ni. Asal-asal dia ni tadi ya. Ini. Asal-asal dia ialah 10x tambah 12y less than or equal to 1920. Ini asal tadi. Bila saya kecilkan dia jadi 5x tambah 6y less than equal to 960. Okay, bila nak buat kotak ni, saya kata tukar sekejap kepada simbol sama dengan supaya senang nak kira. Lepas tu saya kata pilih dua nilai iaitu x kosong
Y kosong. Lepas tu kira, nanti awak akan dapat yang ini dengan yang ini. Nanti ni kiraan tepi ni lah ni yang saya dah tunjuk dekat kelas 1A2 semalam, hari kemarin. Yang ni cara kira dia untuk dapatkan dalam ni. Okay. Kemudian untuk inequalities yang kedua, constraint yang kedua, ini pula. Tukar sekejap dengan simbol sama dengan ni. Okay, ambil x kosong, y kosong. Lepas kira lah, masukkan nilainya kat sini untuk dapatkan x, dapatkan y. Dan masukkan y kosong pula kat sini untuk dapatkan x. Nanti kan dapat yang ni, koordinat ini. Okay, lepas tu nanti awak plotkan dekat graf tu. Okay. Plotkan dekat graf. Untuk yang yang line yang pertama. Okay, ni. Kosong, satu dan kosong. So, kosong, satu dan kosong. So, di sini. Okay, tandakan di sini satu. Okay, 1920. Ini kena tanda setepat-tepat yang mungkin ya, menggunakan kertas graf. Macam saya ni tak ada kertas graf. Jadi, saya agak-agak je lah kat sini. 1920. Lepas tu nanti sambung bentuk satu garis lurus. Okay. Solid ke dash line? Dash line. Solid. Solid. Sebab kita punya inequality tadi ada equal. So, solid. Sama dengan. Equal. Dia sama dengan. Oh. Nak loret dia belah mana ni? Belah ni, bawah. Bawah. So, nanti kita tandakan sikit dekat sepanjang garisan kita ni, tandakan sebelah bawah untuk kita ingat. Okay. Garisan kedua yang ini pula. Bila kita kira tadi dapat 0260. 0260 tu pangkas tanda kat sini. 1560. 1560 sini tanda sini. Lepas tu sambung guna pembaris, dapat satu straight line. Solid juga sebab dia punya simbol tadi pun less than or equal. Okay. Lepas tu disebabkan less, kita lorekkan dia di sebelah bawah. Di sepanjang garisan ni, garisan ni pun jangan pendek je, sepatutnya kena lebihkan lebih sini sikit, lebih bawah sikit ya. Ha, ni pun lebihkan tadi sepatutnya, bukannya tepat-tepat kat situ. Okay, lorek belah bawah. Lepas tu kita ada dua constraint tadi yang memang kita kena ingat sentiasa ada tadi, x kosong, x more or equal to 0 dengan y more or equal to 0, ni sentiasa ada. So di mana garisan x kosong ni? Ha, ingat x kosong garisan dia tegak. So dia tegak kat mana? Tegak kat kosong. So kat sini. So dia sebenarnya berada di atas paksi y. Ha, ini sebenarnya adalah graf x kosong. Lorek dia belah mana? Kalau mau zero. Ha, ni tak ada bawah kalau garisan tegak. Dia ada kiri kanan. Belah kanan. More kanan. Belah kanan. More. Hmm. So lorekkan kejap kat belah kanan ni sikit. Okay. Lepas tu kita ada y more equal to 0. Garisan y pula. Ingat kalau y dengan satu nombor, garisannya melintang. Bila melintang, dia potong pada nilai kosong kat sini. So dia berada di sini. Dia berada betul-betul di atas paksi x. Okay. Jadi bila kita nak lorekkan, yang ni dia ada atas bawah. So dia nak lorek belah mana ni? Kalau more. Dah? Belah atas. Kan tinggal seorang yang dalam kelas ni sekarang ni. Ada. Okay. Sekarang ni, bila awak tengok betul-betul graf ni, awak akan nampak ada satu kawasan yang semua loretnya ada. Dia kawasan dia banyak ni tau. Sini kawasan, ini kawasan, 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 kawasan. Tapi yang mana kawasan yang banyak-banyak tu yang semua loret tu masuk kat situ. Ha, jadi awak kena tengok betul-betul. Kalau tengok kawasan ini, dia ada loret ini dengan loret ini. Tapi loret untuk kawasan ni, dia duduk di sebelah bawah. So dia tak masuk. So ini bukan. Kalau yang ini pun sama, loret ni belah bawah. So ini pun bukan. Yang ini pula, yang ini ada masuk. Yang atas ini pun masuk juga. Ni masuk. Tapi yang untuk kawasan yang ini, dia menghala ke belakang ni. So dia tak masuk. Untuk semua. Buat satu-satulah. Tapi sebenarnya senang nak nampak sebenarnya. Okay, so kita nampak yang sebenarnya kawasan ni di sini. Sebab lorek ini pun masuk kat situ. Lorek sini pun masuk kat situ. Lorek sini pun masuk kat situ. Lorek sini pun masuk kat situ. Akhirnya kita akan dapat inilah kita punya visible region. Biasanya soalan dia suruh kita tandakan sebagai R ataupun F. Selalunya R lah. Awak dah lorek tu, awak labelkan dengan huruf R kat tengah-tengah lah. Okay, siap lah. Tapi ini baru siap graf dia. Sebab soalan ni dia nak kita cari keuntungan maksimum tadi. So macam mana cara nak mencari keuntungan maksimum? Tadi saya cakap
cari nilai-nilai koordinat pada bucu-bucu tempat visible region kita tadi. So, di dekat sini kita ada 4 bucu. Tolong baca dengan tepat setiap bucu-bucu ni. Okey. Jadi saya nak, masa awak nak kira dia punya profit tu nanti, bila awak dah kenal pasti bucu tu, buat banyak ke? Table. Awak kena buat satu table. Untuk bucu dan juga untuk nilai objective function mengira untung tadi. Maksudnya dekat bucu ni, awak masukkan nilai bucu-bucu yang awak dah dapat tadi. Kita ada 4 tadi. Awak tandakanlah masuk kat bahagian atas ni. Okey, ya ya. Bucu yang pertama tadi ialah 0100. Nak isi mana dulu tu tak kisah ya. Okey, kita cepat-cepat sikit ya. Okey, sekarang ni bila dah dapat bucu tadi, masukkan dalam satu kotak untuk bucu yang awak dah dapat tadi. Okey, bucu-bucu kita tadi ada 4, iaitu 00, ha ni. Bucu yang pertama ni 00. Lepas tu yang bucu yang ni kita baca dia sebagai 0160. 0160 tulis kat sini. Lepas tu bucu seterusnya yang ini baca betul-betul dekat graf eh. Baca betul-betul berapa. So kat situ dia tulis dia baca 12060. Yang bucu yang last ni pula baca dia sebagai 1560. Okey, so nanti kita dapat 4-4 bucu ni. Inilah sebenarnya nilai XY yang akan menjana untung tu. Menjana untung maksimum tu. Okey, ini X, ini Y. Ini X, ini Y. Ini X, ini Y. Okey, jadi katakanlah kita nak kira untung sekiranya X kosong, Y kosong. Bilangan baja dia, bilangan beg dia kosong beg, kosong beg. So bila dia masuk sini, kita akan dapat kosong lah kan. Jadi maknanya tak tahu untung langsung lah sebab tak jual apa-apa pun. Okey, katakan yang kat sini pula dia kata bilangan bag high grade fertilizer kosong. Kat sini 160 bag low grade fertilizer dia kata. So berapa untung yang dia dapat? Dia pun kira masuk kat sini 1.2 darab kosong tambah dengan 160 darab RM1. Ya, saya pandang ni. Itu sudah faham. Okey. Jadi kan kita dah tahu kan untung satu bag high grade RM1.20. Darab dengan bilangan beg tambah dengan untung satu beg low grade RM1 tadi kan. Sebenarnya ada nilai satu sini. Ada nilai satu di situ. Tapi bila satu tu tak payah tulis pun tak apa. Saya tulis Y je. Sebenarnya ada satu Y kat situ. Okey, kemudian awak gantikan je lah dekat persamaan ni. Katakan kita nak kira untung ketika dia kosong beg high grade 160 beg low grade. So kita kira lah apa keuntungnya. So F sama dengan RM1.20 didarab dengan kosong beg tambah dengan RM1 darab dengan 160 beg. Kita pun kira kita akan dapat kosong tambah RM1. Dapatlah untung dia berapa? RM160. Okay. Lepas tu kalau yang ni pula baja high grade 156 bag. Baja low grade kosong bag. So kita nak cari berapa untung dia kalau yang ini. Samalah juga kita kira RM1.20 darab dengan 156 bag tambah dengan RM1 darab dengan kosong bag. Kita kira lah nanti awak akan dapat yang ini 187. Guna kalkulator ya, 120 darab di 156 tambah kosong. Nanti akan dapat RM187 untung dia. RM187. Okay. RM187. Yang ini pula dia kira untung ketika high grade dia 120 bag, low grade fertilizer 60 bag. Dia pun kira RM100 darab 120 tambah RM1 darab 60. Dia kira-kira nanti dia akan dapat RM204. So ini kotak-kotak ni adalah kotak-kotak keuntungan yang mungkin. Jadi dalam banyak-banyak kotak ni mana yang merupakan keuntungan maksimumnya? Inilah paling maksimum untung dia. Ketika bila? Ketika dia berjaya menjual sebanyak 120 bag high grade dan 60 bag low grade fertilizer. Okey, setelah dia mempertimbangkan banyak kekangan-kekangan tadi, constraint-constraint tadi, dia untuk dapat untung maksimum, dia perlu menjual sebanyak ini. Jadi nyatakan kat bawah tu untuk menjawab persoalan dia tadi, sebab soalan dia tadi dia minta
How many bags? Ada dua soalannya. How many bags of each grade to make from the available supplies to generate the largest possible profit? So dia nak juga untung berapa dan berapa bag yang dia, dia boleh jual. Jadi nanti bila dah dapat yang itu, kena nyatakanlah kat bawah tu. Last kali tu awak nyatakan the largest profit berapa? Kat sini dia tulis largest profit dia dapat tadi RM204. The number bags for high grade fertilizer berapa? So ini high grade fertilizer 120. So awak nyatakanlah 120 buah bag. The number of bags for low grade fertilizer dapat 60. Inilah dia kaedah yang kita panggil sebagai linear programming untuk menentukan untung maksimum dengan berapa bilangan bag maksimum yang benda yang dia jual tu. Kita pada graf tadi, inilah yang akhirnya awak akan dapat. Ada soalan? Tak ada. Dah siapa yang faham tu sebenarnya kalau ikutkan kepada yang projek yang saya bagi tu, dia senang je. Okey, nampak ni? Cikgu noti aku punya. Untuk projek ni. Ni apa Ego? Presentation dia? Nampak Ego nampak. Okey, dia kata projek awak, you are planning to set up a business in conjunction with your school curriculum COVID. Maksudnya katakan awak sekarang ni buka business. You are required to sell two types of product. So sekarang ni saya nak awak jual, disebabkan kita sekarang melibatkan XY, XY, so saya bagi dua produk je lah. Okay, setiap produk X, satu produk tu mewakili X, satu produk tu mewakili Y. Ni buat macam tadi ke cikgu? Buat macam tadi ke? Cuma sekarang ni awak punya decide sendiri apa produk yang awak nak jual. Okay, two type of product students at your school. Nak jual nasi lemak boleh, nak jual barang, nak tulis, nak jual pen pensel boleh, nak jual baju seluar boleh, ikutlah. Awak nak jual kacau dengan nasi goreng boleh, ikutlah. Sekarang ni macam awak nak buat bisnes lah ni. Okay. Assume the number of student in your school is 500 student. Nah, jadi kita anggaplah yang kita nak jual tu di kalangan 500 pelajar. Okay, jadi saya nak maklumat-maklumat buat, tuliskanlah nama company, saya nak nama company awak. Okay. Capital required. Jadi capital required ni setiap orang kena berbeza. Nanti awak kena bagi tahu saya berapa yang awak, saya penyumbang modal tau. Awak nak modal berapa ringgit untuk buat awak punya apa tu projek tu. Awak nak 100, 200, 1000. Jangan sama ya, sebab saya nak jawapan tu berbeza-beza. Okay, type of goods. Jenis produk dia. Tulis dekat sini. Baju, seluar contohnya. Cost price. Okay. Berapa harga harga beli baju awak tu? Berapa harga jual, berapa baju, harga beli seluar? Tulis kat sini. Nanti awak kena survey lah harga-harga tu. Okay. Sale price. Maksudnya harga jual awak berapa? Awak nak jual berapa? Okay. Berapa harga jual, harga beli. Lepas tu profit. Berapa untung bagi setiap produk awak tu? Untung baju berapa ringgit? Untung seluar berapa ringgit? Tulis kat sini. Awak banner lah constraint. Okay, you are asked to plan your business based on the following condition. Jadi condition ni sebenarnya membentuk constraint. Yang ini saya nak awak baca sendiri, fahamkan sendiri, bentukkan inequality sendiri. Dia punya keyword-keyword ni ada kat sini. Not less than. Lepas tu must be more than. Lepas tu the first item sold at least. Ini keyword untuk dia sebab dia guna tadi. Saya dah cerita lah. Okay. The purchase price does not exceed. Ni ada perkataan baru ni. Kena fahamkan apa maksud does not exceed tu. Tak melebihi. Simbol apa yang sesuai nak guna. Okay. Ini kena balance sendiri constraint tu. Okay. You plan to get maximum profit. Jadi maximum profit tu sebenarnya adalah aim awak, objektif awak buat bisnes tadi. Awak nak dapatkan maximum profit. Jadi di sini awak dah tahu dah. Itulah sebenarnya objective function dia. Okay. State objective function for your business goal. Tapi nak membina objective function, awak kena tahulah berapa untung baju keluar awak tadi tu. Okay. Berbeza-beza setiap orang. Tak boleh sama. Kalau awak jual nasi lemak, tak bolehlah sama untungnya dengan jual seluar dengan baju. Okay. Lepas tu state the constraint. Constraint ni tadi berdasarkan yang condition yang saya bagi ni. Lepas tu graph the information above to get an estimate of your business maximum profit. Jadi dah dapat constraint dengan objective function tadi, awak buat graph. Okay. Dan constraint dengan objective function nanti awak lukis graph.
macam tadi tu, dah buat graf tu, nanti awak dapatkan nilai-nilai bucu tu, ha, nyatakan apakah maksimum profit yang awak boleh dapat. Value earn. And then the number of first and second items to obtain the maximum profit. Jadi berapa banyakkah barang yang awak perlu jual supaya dapat maksimum profit tadi. Ha, dia samalah macam kita cerita tadi. Okay, ha, lepas tu nanti awak kena present sikit. Okay, you are asked to present the finding by video recording by stating clearly your company name. Maksudnya awak akan cerita lah. Nak cerita dalam bahasa Inggeris ke bahasa Melayu terpulang. Jadi awak bercerita kat saya. Okay, saya ialah contoh Sharifah dan Lina. Kita dalam bahasa Melayu. Saya ingin menubuhkan, pandailah kan, menubuhkan sebuah company yang dinamakan ni. Saya hendak menjual baju dengan seluar kerana saya dapati, okay, you know why the item was selected? Kerana saya dapati pada sekolah sepanggut dalil baju dia sama je setiap hari pakai. Jadi saya nak jual baju yang lain sikit kat pelajar. Contohlah macam tu. Saya jual seluar sebab apa, dia orang pakai seluar ke apa kan, cakap. Okay, how much capital is required? Ah, dia cakap, saya untuk melaksanakan bisnes saya ini, saya memerlukan modal sebanyak, saya perlukan modal sebanyak sekian-sekian. Ah, nyatakan. Lepas tu, setelah the cost price, the selling price, the profit for one item and bla bla bla. Lepas tu, awak lukiskan graf. Okay, graf tu nanti dekat video tu awak tunjukkan. Okay, ini lah graf saya. Lepas tu, nilai. Kau nak tunjukkan daripada awal sampai akhir. Kalau lukis graf tu yang kau dapat 3 tu, kau boleh lukis graf. Dengar ke tak saya cakap tadi? Dah dengar. Dengar. Ada soalan ke macam ada bercakap-cakap tu? Gaduh sikit. Ha? Dia bergaduh ego. Tak. Bincang. Tapi faham kan setakat ni kan? Okay. Nanti jawablah soalan ni. Okay, last kali submit your video recording before 24th Oktober, hari Sabtu, sebelah Sabtu. Maksudnya paling lambat hari Jumaat malam, pukul 12 malam. Okay, you are required to submit your paperwork. Okay, so maklumat-maklumat tadi tu awak kena catatkan, awak type ke, nak tulis tangan ke, terpulang dalam satu kertas. Yang maklumat atas tadi lah, information tadi. Lepas tu awak tunjukkan graf dia, jalan kerja semua, cara pengiraan tu. Kepilkan sekali, nanti hantar dekat saya lepas balik cuti nanti. Okay, jadi saya nak dua benda lah, recording video tu pun saya nak, dengan hasil kerja awak kira-kira graf tadi pun saya nak, yang tu hantar lepas cuti. Okay, and then dia punya bantuan to help your plan, your type of business, to help you plan your type of business, you are encouraged to serve the internet. Jadi awak serve lah internet, apa idea-idea, apa benda boleh jual, harga-harga tu pun awak boleh dapat idea daripada internet, harga berapa ringgit. Okay. Faham? Cikgu. Faham. Buat dalam grup apa cikgu? Buat PowerPoint ke macam mana ni? Atas pulang ikut kreativiti nak PowerPoint boleh, nak berdiri tegak depan video tu bercakap-cakap. Boleh. Kalau produk tu ada kat rumah awak, kat tangan awak. Ini produk saya. Sebatang pen ini saya nak jual. Kita tu nak jual pen ataupun baju. Awak tunjuk baju. Inilah baju yang saya akan jual pada SSPJ. Macam awak orang baju training. Cikgu ni pay ke you? Ha? Muzak, jangan beri ya Muzak. Apa dia? Pay ke? Group ke? Group ke? Perang. Individu. Individu tak nak group sebab. Individu lah panjang lah cikgu. Ha? Ni kerja. Buat ni. Ini exercise. Saya tak ada. Tak ada. Screenshot sekarang. Screenshot. Siapa yang tak ada? Sekejap. Labak. Yang ni hantar lepas MCO. Woi, apa pasal? Woi. Haji Mi. Kena sawan ni. Kalau mic tu dulu. Hei. Sawan. Hei. Mi lapar dah. Mi lapar. Muzak makan Muzak. Azan dari tadi lagi. 12:59 lagi dah azan. Perak masuk lambat. Wajib after MPO. Kau baca tu tulisan merah, darah, pakai darah tulis. Okay. Kita stop seperti ni, Jaya. Tak ada soalan ni, jumpa lagi. Tengok jap. Okay, go. Okay, bye. Assalamualaikum. Bolehlah makan. Solat. Solat. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Muzak TikTok satu Muzak. Eh ya, aku ada TikTok satu lagu. Muzak cepat TikTok. Eh Buyong makan jom. Mari makan. Aku lapar. Dadah keluar. Dadah. Muzak. Muzak.